Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kita lagi pada video YouTube channel Shah Alam Camera pada hari ini. So hari ini kita nak reviewkan lens ni, lens Canon 10 18mm f4.5 hingga 5.6 IS STM lens. Jadi untuk makluman semua, ini adalah sejenis lens jenama Canon wide angle lens ya. So lens ini sesuai untuk semua kamera DSLR Canon beginner dan juga semi pro. Full frame tidak sesuai kerana ianya dibina ataupun dibuat khas untuk dua jenis kamera itu sahaja. Okey. Jadi saya akan start unboxing lens ni sekarang ya. Ini merupakan lens baru ya guys, bukan lens second hand. Jadi saya akan unboxing. Okay guys, ada free gift lens hood guys. Okay. Okay, saya dah keluarkan daripada boxnya. Inilah dia rupa lensnya. Okay, Canon EF-S 10 18mm f4.5 hingga 5.6 IS STM lens. Okay. Seperti yang saya maklumkan tadi, lens ini merupakan lens wide angle untuk kamera Canon DSLR model beginner dan juga semi pro. Dan untuk makluman you guys, okay, lens ni harga dia tidak mahal eh, walaupun dia baru. Okay, harganya cuma kalau tak silap saya RM1,190. Dan pada saya ianya merupakan satu lens yang amat berbaloi untuk anda semua beli. Sebabnya kenapa? Dengan hanya RM1,190 anda dah boleh dapat lens wide angle. Dan satu lagi, dengan harga yang begitu anda dah boleh dapat lens yang baru dengan jaminan 1 tahun daripada Canon. Dan ditambah pula lens ni sekiranya anda beli, ada free gift lagi lens hood dekat situ, anda dah jimat eh. Jadi kalau kita tengok dekat physical lens ni, dia ada button autofocus, boleh on, boleh off, dan juga button image stabilizer. Okay, jadi ciri-ciri, saya nak cerita pula ciri-ciri berkenaan dengan lens 10-18 ni. Lens 10-18 ini merupakan lens wide angle keluaran terbaru daripada Canon yang ada ciri-ciri image stabilizer dan juga STM. Apakah itu STM? STM merupakan stepping motor yang membolehkan anda apabila anda membuat rakaman video, bunyi autofocus tu bila anda onkan, autofocus ni tidak akan mengganggu, bunyi autofocus tersebut tidak akan mengganggu perjalanan ataupun dalam masa proses anda merekod video ya. Jadi inilah dia specialities lens terbaru daripada Canon 10-18mm IS STM lens. Dan lens ini sangat sesuai untuk anda buat video ya. Video, selain itu juga ia sesuai untuk menangkap gambar landscape. Okey. Dan seperti yang saya sebutkan tadi, dengan hanya RM1,190 anda dah dapat lens wide angle. Mana nak cari? Okay, lens wide angle dengan harga RM1,190 ditambah pula dengan free gift lens hood dekat sini eh. Jadi jangan buang masa lagi, dapatkan lens ini segera. Kami ada ready stock di kedai kamera Shah Alam. Lens ini anda boleh datang kat kedai kamera Shah Alam ataupun anda boleh beli secara online. Nanti anda boleh hubungi nombor talian hotline kita dekat bawah tu. Okay, nanti. And then sekiranya anda yang nak datang kat kedai kamera Shah Alam, anda cuma perlu ada Waze dekat handphone anda. Dekat Waze tu anda cuma type kedai kamera Shah Alam dan anda akan sampai kat kedai kita. Kedai kita buka setiap hari Isnin hingga Sabtu 12:30 hari 10 malam, Ahad 12:30 hari 10 malam. Jadi sebelum saya mengakhiri video kita pada kali ini, saya mohon kepada anda yang tengah menyaksikan video ini supaya like, share video ini dan juga jangan lupa untuk subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda terus menikmati video-video terbaru dan terkini daripada kami mengenai produk-produk fotografi. Sekian saja untuk video pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.